Kalau aku tidak mau lantik, aku mati saja-saja aku tak mau lantik pengganti aku. Sementara aku hidup, adakah salah perbuatan aku? Wa illam wa illam astaghlif lam yastaghlif Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan jika sekiranya tiada aku membuat seperti Saidina Abu Bakar, yakni tiada aku jadikan siapa-siapa menjadi khalifah menggantikan aku, tiadalah juga aku berbuat bid'ah. Dan harus juga ia ya demikian kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak melantik secara terang-terangan siapa-siapa menjadi khalifahnya selepas daripada wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Saidina Umar, kalau aku tak mau lantik pun tidak mengapa. Sebab Rasulullah pun tidak melantik siapa-siapa menjadi khalifah sebelum Rasulullah wafat. Jadi di sini kita dapat dua keputusan. Keputusan yang pertama ialah Nabi Muhammad sebelum wafat tidak menamakan siapa-siapa secara khusus menjadi khalifah. Yang kedua, harus siapa-siapa yang menjadi pemimpin menamakan orang yang menjadi ataupun bakal menggantinya selepas dia tidak ada atau selepas dia pincin. Atau selepas dia letak jawatan, maka harus dia namakan siap-siap. Saya akan letak jawatan 20-20. Pengganti saya ialah dok-dok-dok. Hukumnya harus tak salah. Jadi dua-duanya itu ada diperbuat. Seorang diperbuat oleh Abu Bakar Siddiq dan satu lagi diperbuat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Hadis yang kita bacakan ini panjang kisahnya dan hadis ini ialah hadis yang sahih. Baik. Khalifah Rasulullah yang pertama ialah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Adakah menjadi khalifahnya itu diangkat oleh orang Islam atau dengan wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khalifah yang pertama selepas Rasulullah wafat ialah Abu Bakar bin apa nama Abu Bakar Siddiq ataupun namanya Abdullah bin Abi Quhafah radhiyallahu anhu. Dia tidak dipanggil dengan nama Abdullah sebab dia dipanggil dengan Abu Bakar sebab itu nama yang lebih glamour pada dia. Sebab dia mempunyai anak-anak perempuan Maka dia dipanggil sebagai Abu Bakar bapa kepada anak-anak perempuan Iaitu Aisyah dan Asma Jadi orang yang ada anak perempuan Dipanggil sebagai Abu Bakar Kalau tuan-tuan nama Abu Bakar Tak ada anak perempuan macam Tak lah, salah Sebab kita boleh mengambil sempena Daripada nama sahabat Ambil sempena daripada nama sahabat ni Walaupun nama sahabat tu pelik Maka boleh Harus hubung nama tu Contohnya namanya ialah orang yang masa muka. Bermasa muka. Namanya Abbas. Maka bolehlah dipanggil Abbas. Walaupun masa muka. Sebab ada sahabat Nabi namanya Abbas. Diambil sempena dengan nama daripada sahabat-sahabat Nabi. Hukumnya harus malah sunat nama. Ambil barakah daripada mereka. Baik katanya. Adalah menjadi khalifah Sedina Abu Bakar itu ialah dengan membayar Membai'ah ni maknanya membuat persetujuan damai, persetiaan, janji setia, mengangkat sumpah sama-sama, bersetuju bersetujuan daripada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mempunyai kekuasaan dan yang tidak mempunyai kekuasaan. Seluruh sahabat-sahabat Nabi bersetuju. Sama ada yang mempunyai jawatan sebagai esko, ahli mesyuarat kerajaan negeri Madinah, ataupun adun biasa saja. Semuanya bersetuju untuk dilantik menjadi Abu Bakar sebagai khalifah. Sungguh juga tidak ada jadi khalifahnya dengan wasiat Nabi terang-terang tetapi ada wasiatnya, ada isyaratnya yang Nabi buat. Memang sebelum Nabi wafat, Nabi tak sebut Abu Bakar pengganti. Nabi tak sebut tetapi isyaratnya itu ada. Isyarat yang Abu Bakar layak. Maka bila isyarat daripada Nabi ini? iaitu kata ulama perbuatan nabi menyuruh sayidina Abu Bakar menggantikan tempat Rasulullah sebagai imam Sulayang lima waktu di masjid itulah menunjukkan Sayyidina Abu Bakar lebih dahulu dikemukakan menjadi gantinya selepas daripada wafat nabi sallallahu alaihi wasallam memang nabi Muhammad tidak menamakan Abu Bakar sebagai khalifah tapi kita boleh tengok isyarat Isyaratnya masa Nabi gering, masa Nabi sakit, Nabi suruh Abu Bakar menjadi imam semayang lima waktu. Mana lebih besar tuan-tuan? Dunia? Semayang ke dunia? Semayang ke dunia yang besar? Dunia ke semayang? Semayang lah besar. Dunia ada apa? Sekejap mati dunia. Esok lusa mati lagi tak. Tapi yang kekayaan. Sayang ibadat kita sebab tu sembahyang lagi besar daripada dunia. Orang hal ini faham dunia lagi besar daripada sembahyang. Tak ada sembahyang tak apa, sibuk ni kita ni. Orang nak kenduri kenara dia sibuk nak sembahyang, sembahyang sembahyang. Tuhan faham lah aku sibuk. Akhirnya tak sembahyang. Ya, yang saya kata tu dia ingat Tuhan tu pak sedang dia agama Tuhan faham Tuhan faham Semayang tu besar, kenuri kenara ni tak besar. Semayang tu lagi besar. Jadi dia kata di sini, manakala agama diserahkan dan digantikan kepada Abu Bakar, maka dunia tu lebih lagi aula kepadanya. Kalau semayang pun nak diserahkan pada Abu Bakar untuk jadi imam, setakat dunia ni takkan Abu Bakar tak boleh jadi ketua. Semayang ni benda besar. Pun Abu Bakar dilantik. Takkan dunia nak uruskan pokok kurma nak uruskan masyarakat, nak uruskan perniagaan, nak uruskan ekonomi ni tak boleh serah kepada Sayyidina Abu Bakar. Maka dengan sebab itulah Abu Bakar dipersetujui untuk menjadi Khalifatul Rasul. Dan ada beberapa hadis yang menunjukkan atas Sayyidina Abu Bakar dikehendaki Nabi menjadi khalifahnya tersebut di dalam Sahih Bukhari dalam bab al-Istighlaf. Dari pada situ kita boleh lihat. Apa dalilnya? Yang Nabi Muhammad ni berkenan dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Satu hari seorang laki-laki sahabat Nabi namanya Amru bin Al-As radhiyallahu anhu. Amru Al-As ini adalah sahabat karib kepada Khalid Al-Walid radhiyallahu anhu. Dua-dua ini adalah pemimpin orang-orang kafir -orang, Quraisy yang masyhur. Seorang Khalid Al-Walid belum Islam dia adalah pemimpin perang yang sangat berani dan selepas Islam pun dia seorang jeneral yang sangat berani dia masuk Islam lewat sikit sebab dia takut Rasulullah nak apa-apakan dia maka dia lari daripada bekah bersama dengan Amru Al-Hans bila mereka melihat umat Islam tidak dibunuh umat Arab Kapil Quraish tidak dibunuh oleh Rasulullah Rasulullah tidak merosakkan rumah Arab Quraish Khalid Ibn Walid kata Baik benar Rasulullah Aku sangkakan dia akan bunuh orang Mekah Aku sangkakan dia akan rosakkan orang-orang Mekah Rupa-rupanya Rasulullah Melayan orang Mekah Dengan begitu baik sekali Selepas Rasulullah datang semula ke Mekah Mengislamkan orang-orang Arab Quraisy. Sangka Halid dan sangka Amru Al-As Bahawa Nabi Muhammad ini akan balas dendam Rupa-rupanya Nabi Muhammad tidak membalas dendam. Nabi Muhammad menaiki unta Rasulullah yang bernama Qashwa ditunduknya kepala Rasulullah langsung tidak diangkatnya muka Rasulullah tak diangkatnya kepala tunduk dengan tawaduk masuk dalam Mekah pada bumi Mekah itulah tempat orang nak bunuh Nabi orang hena Nabi orang pukul Nabi orang seksa Nabi Orang seksa umat Islam yang duduk di Mekah Jadi orang Mekah ni takut Bila Nabi datang balik selepas hijrah Takut nak dirosakkan rumah Nak dibunuh, nak dirampas harta Sebaliknya sangkaan mereka meleset Nabi Muhammad dengan begitu baik sekali layan mereka Tak tumpah walau setitik darah pun Tidak menyakitkan hati mereka Tuluk saya duduk di atas harta Tak cakap jalan Tawaduknya Rasulullah Menangnya tak menyakitkan hati orang Kita hari ni kalau menang Kini raya kecil Agak-agak je Saya tanya betul-betul Bagaimana kalau YB itu diumumkan Dengan ini diumumkan Calon Menang dengan majoriti 2000 pakatik Seistiharkan Agak-agak je Dilambungnya YB itu angkat tangan kurung-kurung lambu-lambu hore-hore yang kalah tu jadi apa tak masuk lewat dah lari cabelik boot tu kalau mari kena apa kena bu bu pelik bu bu banyak, bu itulah suasana pilihan raya kita kita kata kita ikut Islam betul ke kita ikut Islam cara menang pun tak ikut tak ikut lagi Nabi mana ada menyakitkan hati orang yang kalah Nabi tak ada Nabi takkan buat macam itu Sebab nak kena, kena jaga hati orang Kalah ke menang ke Kita masih bersaudara Tapi hari ni bila menang Rambut oi, oi Itu belum masuk lagi Puak-puak bawa bunga malai Tapi tak nak kepala Penuh dengan bunga semua. Kena jaga hati orang kalau saya tuan-tuan Saya tengok keadaan tu jauh sangat kita Daripada suasana kemenangan Rasulullah Kemenangan Rasulullah dengan tawab Tawab tu Kalau saya buat ucapan sulung Ucapan sulung saya Sebagai YB Tuan-tuan Ini adalah amanah daripada Allah Saya ucap terima kasih kepada semua orang yang memangkah dan yang tidak memangkah saya. Selepas ini tidak ada lagi belah sana dan tidak ada lagi belah sini. Selepas ini kita semua adalah satu. Marilah kita bekerja sama, berpakat, bekerja sama menyelesaikan masalah rakyat. Saya tidak boleh membuat kerja saya seorang kalau pihak-pihak tuan-tuan tak bantu saya. Saya menyeru pada wanita-wanita AMNO -wanita supaya kita bersama-sama dengan muslimat PAS dan Keadilan untuk menjaga kebajikan wanita-wanita dalam Dun kita. Kita akan membuatkan projek-projek untuk bangunkan ekonomi wanita-wanita ibu-ibu tunggal dan sebagainya. Bagi pemuda-pemuda PAS, pemuda AMNO dan Keadilan, marilah kita bekerjasama untuk menjaga kampung Dun kita daripada budaya hidup gam, dada. Mak rempik dan sebagainya Supaya pemuda-pemuda dalam kawasan kita adalah pemuda-pemuda yang hebat Tanpa mengira latar belakang politik dan sebagainya Bagi tuan-tuan yang mempunyai keanggotaan dalam mana-mana parti Marilah kita bekerjasama untuk mengimbarahkan masjid Menjaga perpaduan Supaya kampungan dun kita dirahmati oleh Allah Inilah yang saya minta kepada tuan-tuan saya bukan wakil rakyat Seperti satu parti saya adalah wakil rakyat untuk semua parti yang jadi rakyat pada dunia ini. Terima kasih. Agak-agak ada tak tuan-tuan? YB buat cakap macam itu. Ada. Bila bila tuan-tuan lantik saya jadi YB. InsyaAllah. Tuan-tuan lantiklah saya. InsyaAllah. Itulah yang akan saya buat. Dan itulah sepatutnya YB-YB buat. Ambil macam mana Rasulullah buat. Yang banyak berlaku hari ini. Inilah kemenangan kita. Oh, sudah, kita berusaha selama ini. Oh, sudah tuan Kemenangan rakyat. Oh, Cuma orang takut tuan-tuan. Ni, hak Nabi sebut ni, hak saya cakap ni. Akhlak kita, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak tinggi suara. Barulah orang boleh jadi baik, jadi baik, jadi baik, jadi baik. Akibat daripada tak baik macam ni tuan-tuan, kalimah Allah apa pindah pecahan yang datang daripada politik kalimah Allah ganti. Lihat malah ada orang Islam yang bersetuju kalimah Allah orang kafir pakai. Subhanallah. Ni. Ni nama apa ni? Mimba. Siapa baca khutbah tu iman. Mimba ni mimba. Ini nama apa apa? Jadah tu imam sujud sekarang pihak gereja nak pinjam mimba ni, nak buat ceramah ya, hari Ahad di gereja. Tuan tak nak bagi tak? Tuan, -tuan nak bagi tak? Sejadah ni Hindu, Diskui Hindu nak pinjam sebab dia nak buat akad nikah Hindu. Berarti nak duduk itu dia pun nak duduk. Dia nak pinjam sejadah. Tuan tak bagi tak? Bagi tak? Tak bagi. Kalau mimbar tuan-tuan tak bagi, kalau sejadah tuan-tuan tak bagi, kenapa kalimah Allah tuan-tuan bagi? Paham tak rasional dia tuan Kalau sejati ni mimba ni pun kita tak boleh bagi kristian pakai. Pasal apa kalimah Allah kita boleh kata-kata?